dari kumpulan 11 akan bercakap dan membentangkan tentang isu tuntutan batu putih antara negara Malaysia dan Singapura. Saya akan bercakap mengenai definisi terlebih dahulu. Kemahiran berunding merupakan suatu proses komunikasi antara individu yang bertujuan untuk mencapai sesuatu persetujuan yang dapat memuaskan keperluan dan kepentingan di antara kedua-dua pihak. Ia juga merujuk kepada keupayaan seseorang untuk mencapai sesuatu persetujuan. Kemahiran ini diperlukan apabila dua orang yang mengharapkan sesuatu di antara satu sama lain. Kemahiran berunding merupakan kaedah yang paling berkesan untuk menyelesaikan sesuatu konflik serta mencapai persetujuan seperti yang diinginkan. Seterusnya ialah elemen-elemen rundingan. Yang pertama ialah matlamat. Menyampaikan tujuan serta matlamat sesuatu perundingan diadakan. Mestilah lengkap besertakan fakta yang tepat. Maklumat yang mencukupi akan menjadikan pihak-pihak yang terlibat dalam perundingan mempunyai matlamat jelas tentang isu yang akan dirundingkan. Yang kedua ialah masa. Memastikan masa perundingan sesuai dan mencukupi. Menggunakan masa berunding dengan baik. Yang ketiga ialah pelaku ataupun personaliti. Perunding yang hadir mestilah berwatak menarik, kemas dan bersih. Ia juga perlu mempunyai sifat seperti kejujuran, integriti, tahap profesionalism dan kemahiran diplomasi mempengaruhi dalam pembuatan keputusan dalam proses perundingan. Yang terakhir ialah aspek sosial, iaitu pergaulan antara pihak-pihak yang terlibat dalam aktiviti perundingan, adat tersam, agama, pantang larang dan bahasa yang digunakan oleh pihak yang berunding perlu diberi perhatian bagi menjamin kelancaran proses perundingan. Ia juga bagi mengelak sebarang persalahfahaman berlaku ketika aktiviti rundingan tersebut dijalankan. Seterusnya, saya akan menjemput rakan saya yang seterusnya yang akan bercakap mengenai tentang isu tuntutan batu putih antara negara Malaysia dan Singapura. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, seterusnya kita ke bahagian pengenalan di mana sejarah Pulau Batu Putih ini lebih dikenali sebagai Pantera Berangka dan ianya menjadi rebutan dua buah negara iaitu Malaysia dan Singapura. Ianya terletak kira-kira 46 km berbanding hanya 14.3 km dari Johor. Dalam perjanjian Inggeris-Belanda 17 Mac dan perjanjian Crawford 2 Ogos 1824, Kesultanan Johor menyerahkan Singapura dan pulau-pulau serta perairan di sekelilingnya kepada pihak British. Penyerahan ini sama sekali tidak termasuk Pulau Batu Putih. Masalah timbul apabila Malaysia mengeluarkan peta baharu yang menunjukkan wilayah perairan dan sempadan pentas dunia pada 21 Disember 1979 yang menyatakan bahawa Pulau Batu Putih itu terdapat dalam kawasan kelautan Malaysia. Justru Singapura pula terus beranggapan bahawa ia mempunyai hak sepenuhnya ke atas kedaulatan dan kuasa perundangan di Pulau Batu Putih berdasarkan perjanjian Inggeris dan Belanda. Seterusnya, berdasarkan fakta bahawa Syarikat India Timur Inggeris yang membina rumah api dan menyelenggarakannya sejak 1851 dan kemudian menyerahkan pengurusannya kepada Singapura. Ini merupakan bukti kukuh bahawa Pulau Batu Putih itu milik Singapura. Dan Malaysia dan Singapura sudah mencapai persetujuan untuk mengemukakan tuntutan masing-masing ke atas Pulau Batu Putih kepada ICJ di The Hague dengan memeterai perjanjian mengenai perkara tersebut di Wisma Putra, Putrajaya pada 6 Februari 2003. Sememangnya Pulau Batu Putih itu milik Malaysia dengan sahnya kerana ia merupakan hak milik Kerajaan Negeri Johor. Disebabkan beberapa perkara yang tidak pasti kesahihannya tetapi dikukuhi dengan bukti yang tidak dapat disangkal,
bahawa pulau batu putih ini dikatakan milik Singapura. Justru itu, dalam pembenangan seterusnya akan diselitkan beberapa poin. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muazzam bin Manam Al-Syafi'i, pemegang Kit Matrix BA19110754. Hari ini saya akan bentang tentang konflik tuntutan Pulau Batu Putih. Pada bulan Disember 1979, Malaysia telah membentangkan peta wilayah negara, iaitu peta yang menunjukkan secara spesifik sempadan perairan wilayah dan pelantar benua Malaysia. Antaranya adalah Pulau Batu Putih, Pulau Batuan Tengah dan Pulau Tubir Selatan. Seterusnya, isu pemetaan ini menyebabkan bermulanya pertikaian hak kedaulatan pulau-pulau tersebut di antara Malaysia dengan Singapura. Pulau ini dinamakan sebagai Pulau Batu Putih oleh Malaysia dan Pedah Berangka oleh Singapura. Pulau Batu Putih mempunyai keluasan sebanyak 2,000 meter persegi, terletak di pertemuan Selat Johor dan Laut Cina Selatan. Okey, Pulau Batu Putih terdiri dari batu dan tidak mempunyai tumbuhan dan kehidupan di atasnya. Pulau tersebut menempatkan rumah api Hosberg untuk memudahkan laluan kapal melalui perairan tersebut dengan selamat. Dan Pulau Batu Putih terletak sejauh kira-kira 7.7 batu nautika dari Pulau Penyusup Johor dan kira-kira 25 batu nautika dari sempadan Singapura. Dianggarkan seramai 1,500 nelayan Johor Malaysia berdaftar dengan Persatuan Nelayan Pengarang Menangkap Ikan di kawasan Lubuk Emas di Pulau Batu Putih ini. Dan kawasan perairan tersebut terdapat banyak ikan-ikan dan kerana kawasan yang mempunyai batu karang banyak mengandungi ikan. Anda dapat lihat di sebelah kanan saya peta yang menunjukkan Pulau Batu Putih dan pulau-pulau yang saya sebut sebentar tadi. Okey, kita pergi kepada hujah Singapura dalam mahkamah. Yang pertama ialah Singapura mendakwa Pulau Batu Putih adalah terra nullius ataupun tidak bertuan pada tahun 1847, dan yang keduanya ialah Singapura mendakwa dengan membuktikan pada tahun 1847 sehingga 1851 Britain mempunyai hak pemilikan ke atas Pulau Batu Putih tanpa perlu mendapat kebenaran sebarang sultan tempatan, iaitu sultan di Tanah Melayu. Yang ketiga ialah Singapura mendakwa berjaya membuktikan dalam tempoh 1847 sehingga 1851 bahawa British memperolehi hak kedaulatan ke atas Pulau Batu Putih ini disebabkan dua syarat, iaitu niat dan kegiatan yang menggambarkan British mempunyai hak kedaulatan terhadap pulau tersebut. Dan yang keempat ialah Singapura mendakwa pemangku setiausaha kerajaan Johor telah menulis surat rasmi kepada Singapura bahawa Johor tidak menuntut milik pulau tersebut. Okey, seterusnya hujah Malaysia dalam menyangkal hujah Singapura dalam mahkamah, iaitu yang pertama, Malaysia menyangkal hujah Singapura dengan mengatakan Pulau Batu Putih ialah pulau yang mempunyai tuan dan pemiliknya ialah Kesultanan Johor. Yang kedua, Malaysia menyangkal hujah Singapura bahawa Sultan dan Temenggung Johor memberi kebenaran kepada British melalui surat bertarikh 1844 kepada Gubernur Butterworth untuk membina dan mentadbir rumah api di pulau tersebut. Yang ketiga ialah Malaysia tidak perlu mengemukakan sebarang bukti keberkesanan atau pentadbiran berkesan ke atas pulau itu kerana Malaysia mempunyai hak milik asal ke atas pulau tersebut. Dan yang keempat ialah Malaysia berhujah tindak tanduk pegawai kerajaan itu dari segi undang-undang antarabangsa tidak meninggalkan kesan kuasa dan kepentingan dalam kes ini. Dan kita pergi ke poin terakhir adalah keputusan mahkamah. Mahkamah Keadilan Antarabangsa dalam penghakimannya memutuskan Singapura mempunyai hak ke atas Pulau Batu Putih dan Malaysia mempunyai hak ke atas Pulau Batuan Tengah, manakala hak milik Pulau Tubir Selatan akan ditentukan mengikut persempadanan perairan negara yang menguasainya.
Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan menerangkan sedikit tentang faktor tuntutan Pulau Putih, Malaysia dan Singapura. Baik, yang pertama kita lihat di sini ialah Malaysia menyifatkan bahawa Singapura memberikan hujah yang tidak kukuh. Kita tahu asas utama mereka mempunyai hujah serta bukti yang kukuh untuk asas tuntutan ini. Tetapi Malaysia menyangkal bahawa sifat Singapura memberikan hujah yang tidak kukuh. Antaranya ialah Singapura dapat buktikan pada tahun 1847 hingga 1851 Britain mempunyai pemilikan ke atas Batu Putih tanpa perlu mendapat kebenaran sebarang sultan tempatan. Ini telah disangkal oleh Malaysia kerana Sultan dan Temenggung Johor memberikan kebenaran kepada British melalui surat bertarikh 1844 kepada Gubernur Butterworth untuk membina dan mentadbir rumah api di pulau tersebut. Yang seterusnya ialah Singapura berjaya membuktikan dalam tempoh 1847 hingga 1891 British memperolehi hak kedaulatan ke atas Pulau Batu Putih. Itu akan disangkal kerana Malaysia tidak perlu mengungkapkan sebarang bukti yang efektif atau pentadbiran yang berkesan ke atas pulau tersebut kerana Malaysia mempunyai hak milik asal ke atas pulau tersebut. Seterusnya, Singapura mendakwa pemangku setiausaha kerajaan Johor ini tidak menuntut hak milik pulau tersebut. Malaysia berhujah tindak tanduk pegawai kerajaan itu dari segi undang-undang antarabangsa tidak meninggalkan kesan, kuasa dan kepentingan dalam kes. Ya, namun asas tuntutan ini seterusnya dianggap sia-sia kerana kerana ICJ memandang dua faktor Singapura, iaitu Singapura mendakwa akan setiausaha kerajaan Johor ini telah menulis surat rasmi kepada Sultan Johor tidak menuntut hak Pulau Batu Putih itu. Seterusnya, Singapura beranggapan ia mempunyai hak sepenuhnya ke atas kedaulatan dan kuasa perundingan di Pulau Batu Putih tersebut. Jadi itulah antara faktor-faktor yang ada pada tuntutan Pulau Batu Putih, Malaysia dan Singapura ini. Sekian, terima kasih. Hello, hi, assalamualaikum. Nama saya Nora Suan bin Muhammad Ansar, yang nombor matrix PA19110310. Hari ini saya akan bercerita mengenai kesan terhadap hubungan kedua-dua buah negara antara Malaysia dan juga Singapura. Jadi seperti mana yang kita tahu, Malaysia dan juga Singapura adalah sebuah negara ataupun dua buah negara yang merupakan negara jiran yang begitu akrab dan begitu baik. Jadi apakah kesan terhadap hubungan kedua buah negara ini disebabkan kesan terhadap tuntutan Pulau Batu Putih? Jadi kita bercerita mengenai kesan terhadap hubungan sosial. Secara amnya ataupun secara pokoknya, kesan hubungan sosial dua buah negara ini tidak mendatangkan kesan negatif dan masih dalam perhubungan yang baik. Masih dalam perhubungan yang baik, Malaysia dan Singapura tidaklah disebabkan kesan tuntutan Batu Putih ini, Pulau Batu Putih ini tidaklah mendatangkan kesan yang negatif terhadap hubungan dua ala negara jiran ini. Khususnya Malaysia masih lagi berharap dan Malaysia masih lagi meneruskan hubungan yang baik terhadap dengan Singapura dalam bidang ekonomi. Contohnya Malaysia masih lagi menghormati Singapura dan Singapura masih lagi menghormati Malaysia. Hubungan yang baik lah, hubungan yang baik bagi menjalankan bidang ekonomi. Seterusnya, dari hubungan sosial juga, Malaysia masih menerima kedatangan pelancong dari Singapura.
manakala Singapura juga masih menerima pelancong daripada Malaysia. Jadi kedua-dua buah negara ini saling menerima kemasukan dan kedatangan pelancong-pelancong yang masuk ke dalam negara Malaysia maupun ke dalam negara Singapura. Pelancong dari Malaysia ke Singapura baik dan juga selamat. Dari Singapura ke Malaysia juga selamat. Tidak ada bahaya yang menimpa ataupun negatif terhadap mereka ataupun sekatan-sekatan yang membuatkan menyusahkan lagi pelancong itu. Seterusnya kita bercerita mengenai pertumbuhan ekonomi. Pertumbuhan ekonomi. Dalam pertumbuhan ekonomi Malaysia dan juga Singapura masih lagi dalam keadaan yang baik. Tidak merundung, orang kata. Keadaan ekonomi Malaysia dan juga Singapura masih lagi dalam keadaan baik. Seterusnya bagaimana Malaysia dan juga Singapura memastikan pertumbuhan ekonomi negara mereka baik, yaitu melalui seperti mana yang saya katakan tadi, melalui pertumbuhan ekonomi, melalui aktiviti-aktiviti pelancongan antara kedua-dua buah negara ini. Inilah yang merancangkan lagi ekonomi Malaysia dan juga Singapura. Mana selain itu, Singapura juga menerima pekerja-pekerja yang pekerja-pekerja Malaysia yang bekerja di Singapura, dan Singapura Malaysia juga menerima pekerja-pekerja dari Singapura untuk bekerja di Malaysia. Jadi inilah kesan ataupun sebab yang merancangkan lagi ekonomi kedua-dua buah negara ini. Jadi kesimpulannya daripada kesan terhadap tuntutan Pulau Batu Putih ini, bagi saya Malaysia dan juga Singapura, tidaklah hubungan mereka terjejas, malah ke arah positif, saling bertukar-tukar pandangan dan mengukuhkan lagi hubungan diplomatik mereka. Jadi itu saja daripada saya. Sekian daripada saya, Nur Rasul Muhammad Ansar. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace. Oke, seterusnya saya akan membentangkan tentang kesan terhadap konflik Batu Putih di antara Malaysia dan Singapura. Kesan yang kedua adalah dari segi pertumbuhan ekonomi. Dari segi pertumbuhan ekonomi, hubungan di antara Singapura dan Malaysia adalah dalam keadaan yang baik. Dan seterusnya, aktiviti pelancongan di antara kedua negara yaitu Malaysia dan Singapura telah membantu meningkatkan ekonomi negara di antara kedua negara tersebut yaitu Malaysia dan Singapura. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syaza Syuhada Anadua binti Ismail, memegang matrik BP19160465, ingin membincangkan tentang cadangan kerajaan Malaysia selepas isu Pulau Batu Putih. Yang pertama, Malaysia perlu mengemaskini semua status sepadan dan melaporkan kedudukan maritim kepada Persatuan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB. Yang kedua, Malaysia perlu menyenaraikan nama pulau untuk menunjukkan kedaulatan negara ke atas pulau tersebut. Hal ini dapat dipelajari selepas Malaysia telah hilang kedaulatan ke atas Pulau Batu Putih selepas berlakunya persidangan mahkamah. Yang ketiga, Malaysia perlu mengumpulkan pakar-pakar tempatan maupun luar negara seperti pakar maritim, pakar sejarah ataupun pakar yang berkaitan untuk menjalankan penyelidikan ke atas pulau tersebut agar pulau tersebut dapat dimajukan. Yang keempat, pihak kerajaan Malaysia perlu membela nasib para nelayan, terutamanya di sempadan negeri Johor. Hal ini disebabkan kerana kita takut para nelayan yang mencari rezeki itu ditindas. Sekian, terima kasih. Kesimpulan. 23 Mei 2008, ICJ merupakan Mahkamah Keadilan Antarabangsa memutuskan bahawa Pulau Batu Putih atau
Peda Bransa adalah milik Singapura dan ianya berada di bawah kedaulatan Singapura dan ianya telah diterima oleh Kerajaan Malaysia. Peristiwa ini diterima oleh Kerajaan Malaysia dan ianya dianggap win-win situation. Win-win situation adalah kerana Malaysia telah diberi pengiktirafan bagi menguasai kedaulatan Bantuan Tengah serta Tabir Selatan. Pihak Kerajaan Malaysia telah menerima keputusan ini dan ianya adalah muktamad. Keputusan perjanjian ini tidak boleh dirayu lagi. Rayuan di atas keputusan ini boleh dibuat oleh Kerajaan Malaysia dalam masa 10 tahun sekiranya terdapat bukti yang kukuh. Ianya merupakan satu tindakan yang wajar kerana berdasarkan kajian sejarah serta bukti yang wujud, Pulau Batu Putih merupakan milik Kesultanan Johor. Tetapi akibat kecuaian Kerajaan Malaysia, Malaysia telah kehilangan pulau yang sangat penting dan harta warisan Kerajaan Kesultanan Johor. Disebabkan beberapa bukti yang dikemukakan oleh Singapura kepada ICJ, maka disahkan kebenarannya oleh kerajaan, oleh majoriti hakim. Ianya bertambah buruk selepas Johor tidak mengemukakan sebarang tuntutan, dan perkara ini merupakan bukti yang paling kukuh untuk memberikan Pulau Batu Putih kepada Singapura. Kerajaan Malaysia perlulah belajar dari kesilapan, dan kesimpulannya juga rakyat juga tidak boleh menyalahkan kerajaan kerana Kerajaan Malaysia sudah berusaha untuk mendapatkan hak ke atas Pulau Batu Putih.